Islam. Rahib-rahib ni tak ada dalam Islam. Kau kata pi duduk sila, duduk di masjid, duduk bertawakal, tak ada. Agama tak kenal benda ni. Kau nak pi duduk, dah ada kerja, duit dah banyak, lambang nak pi keluar 3 hari dah, masih bini di rumah memang ada makan, tak apa lah. Tapi kalau sekiranya bini di rumah tak ada makan, anak-anak tak ada makan, hang keluar 3 hari hang berdosa. Kalau lah harap-harap dah keluar tu dia dah ada makanan. Kamu hampir keluar sampai 40 hari, tak apalah, tawakal Allah, bismillahirrahmanirrahim. Malaikat Jibril hantar main, tak berlaku kepada Maryam di mihrabnya, Tuhan hantar main kat dia. Tu pun Nabi Zakaria heran, main kat mana, pasal ia luar daripada kebiasaan.